Kerajaan Johor melalui Persekutuan Pengakap Malaysia komited mempromosi Johor sebagai negeri yang kaya warisan seni dan budaya menerusi penganjuran Iskandar Puteri Sustainable Development Goals International Camp. Menurut Exco Pendidikan Sumber Manusia Sains dan Teknologi Negeri Aminul Huda Hassan, inisiatif tersebut juga sebahagian usaha promosi awal Tahun Melawat Johor 2020. Kira-kira 2,000 peserta terdiri daripada 80% murid sekolah rendah dan menengah seluruh negara serta 20% murid sekolah seluruh Asia termasuk Indonesia, Singapura, Brunei, Timor Leste dan Maldives dijangka menyertai program selama 5 hari bermula 21 November ini. Jadi saya mengharapkan kehadiran dan juga program ini dapat dijalankan dengan jayanya. Dia membawa imej kepada kerajaan dan juga kepada negeri Johor itu sendiri kerana kita bawa pelajar-pelajar tadi untuk melawat di samping dapat belajar sesuatu yang berkaitan dengan Johor khususnya sebab buat program di Johor. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menghadiri mesyuarat pelaksanaan program Iskandar Puteri Sustainable Development Goals Camp 2019 bersama beberapa agensi kerajaan terlibat di Iskandar Puteri.